Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ghazali Zawawi dan ini eksklusif MA63. Sebelum itu, kita nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada The Round Tower Kuching kerana sudi menaja lokasi penggambaran kita, salah satu tarikan yang ada di Kuching sambil menikmati juadah yang enak dan kita dapat merasai penghayatan terhadap sejarah itu sendiri kerana ini adalah salah satu bangunan bersejarah di Kuching. Baik penonton, Perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 ianya rata-rata menganggap sebagai sijil kelahiran negara Malaysia. Itulah eh kearifan pemimpin terdahulu begitu cantik susunan perjanjian itu dilunakkan lagi dengan perlembagaan Persekutuan Malaysia yang sebenarnya pada hari ini belum kita guna sepenuhnya untuk bersama membawa kebaikan kepada negara. Sebab itu persoalannya bagaimana kita boleh semarakkan semangat dan roh dalam MA63 ini? dan bagaimana MA63 ini boleh menyumbang kepada jalan keluar daripada segala permasalahan yang kita hadapi sekarang. Sebab itu, segala persoalan itu akan terjawab hanya dalam eksklusif MA63. 3 boleh menjadi penyumbang kepada jalan keluar daripada segala masalah yang kita hadapi sekarang. Sebab kalau kita lihat dari sisi kemelut politik, ianya akan tinggal sekadar menjadi jurang dan halangan. Sebab itu, kita juga dapatkan reaksi orang awam mengenai apakah itu MA63 dan ada juga mereka memberikan pendapat tentang pasport yang digunakan pakai di Sarawak. Jom kita saksikan. Jadi, kenapa orang Semenanjung kalau nak masuk Sarawak, dia kena ada pasport? Um, ini saya rasa salah satu permintaan ketika Sarawak di, um, uh, diajak untuk uh, membentuk Malaysia pada tahun 1963 uh, di dalam 18 poin yang dirunding uh, bersama dengan pemimpin di Tanah Melayu ketika itu salah satunya adalah memberikan kebebasan untuk mengawal imigresen mm -hmm. Uh, sebab pada ketika itu kadar ekonomi di Sarawak dan di Semenanjung ni berbeza Sarawak ketinggalan pada ketika itu jadi untuk mengawal berlakunya uh, apa tu imigrasi secara besar-besaran sebab itulah diberikan satu kawalan yang berada di luar Sarawak masuk Sarawak perlu ada pasport wish oh, ya. jawapan dia memang ya. terbaik ya. okey saya nak tanyalah kenapa orang Semenanjung Malaysia ...nak masuk Sarawak kena ada pasport? Sebab saya rasa sebab Sarawak ni macam dia ada rule sendiri. Sebab saya nak masuk lancung pun macam dia punya uh, prosedur pun susah sikit. So macam kena apply inter Sarawak semua kan. So I think uh, Sarawak dia punya government dia different lah from uh, Semenanjung punya. Itulah rata-rata pandangan orang awam mengenai MA63. Baik. Hak dari segi imigresen, ya, yeah, ianya adalah antara satu perkara dalam perjanjian 18 perkara semasa pembentukan Malaysia 1963. Untuk menjawab isu ini dengan lebih lanjut, siapa tetamu kita? Semuanya selepas ini hanya dalam eksklusif MA63. Baik, kita kembali lagi dalam eksklusif MA63. Macam yang saya katakan tadi, saya tidak keseorangan. Saya disertai oleh seorang pemimpin wanita Sarawak yang sangat arif tentang perundangan. Saya perkenalkan kepada anda, Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek Sarawak, Datuk Syarifah Hasidah Said Aman Ghazali. Assalamualaikum, Datuk. Ayuh Datuk, sidaknya luar ya Teh. ada yang masih belum tahu pasal MA63 Teda. Jadi, mungkin Datuk boleh kongsikan kepada sidak apa sebenarnya MA63 ya Datuk. MA63 kalau dalam bahasa panjangnya bermaksud Malaysia Agreement 1963 iaitu perjanjian Malaysia 1963. Sebelum MA63 tidak ada negara bernama Malaysia cuma ada Melaya, ada Sabah, ada Sarawak. You know, negara Malaysia hanya ditubuhkan apabila perjanjian Malaysia ini ditandatangani ya oleh oleh ya, British ketika itu Sabah aa, nama Sabah ketika itu North Borneo, Sarawak, Melaya dan Singapura. Aa, lima entiti ini menandatangani perjanjian Malaysia. Dengan perjanjian inilah maka lahirlah negara Malaysia. Sebelum perjanjian Malaysia ini ditandatangani gas ya, eh, uh, pihak Cobalt Commission. Uh -huh. uh, datang ke negeri Sarawak, mereka nak um, tahu perasaan orang-orang Sarawak uh -huh. mengenai niat kerajaan British untuk menubuhkan negara Malaysia. Uh -huh. Masa tu Sarawak kita sendiri ya. Eh, jadi, didapati bahawa sebahagian besar daripada rakyat negeri Sarawak, pemimpin-pemimpin kita, kaum Melayu, Iban, Cina, kebanyakan bersetuju untuk menubuhkan negara Malaysia. Tetapi mereka bersetuju dengan syarat-syarat dan terma-terma. Syarat-syarat dan terma-terma untuk kita bersama-sama menubuhkan negara Malaysia semuanya terletak dan dimaktubkan di dalam satu laporan yang dipanggil IGC Report laporan uh, antara kerajaan eh. di dalam IGC Report ini uh, banyak kita letak syarat-syarat dan terma-terma kita yang kita nak pertahankan sebelum kita bersetuju menandatangani Perjanjian Malaysia so dengan persetujuan ini maka uh, Perjanjian Malaysia ditandatangani jadi kita menandatangani perjanjian Malaysia ini bukan tanpa syarat. Kita kata kita setuju tubuh negara Malaysia tapi ada syarat dan terma-terma. Dan kalau kita lihat idea sebab itu, kalau kita tengok perjanjian Malaysia ni, dia mesti kita baca bersama dokumen-dokumen yang harus dibaca bersama dengan perjanjian Malaysia adalah tadi IGC report, perlembagaan persekutuan dan uh, Malaysia Akta Malaysia perlu dibaca, um, dibaca bersama. Jadi yang asasnya adalah negara Malaysia hanya ditubuhkan apabila perjanjian Malaysia ditandatangani. Sebelum ini sekda negara Malaysia. Ha, jadi betul. maksudnya Malaysia ada lepas sidaya nyain kata orang Sarawak perjanjiannya nak dah Oh ya, ha. betul. Tapi kalau boleh saya tanya eh? Bukan sahaja saya sendiri Rakan-rakan produksi kita Malah mereka di bawah sana Malah Dato' sendiri Ibu kepada tiga orang anak ini Saya kira tak ada antara kita Yang dah dilahirkan pada era tersebut Betul tak Dato'? Ke Dato' dah lahir pada masa itu? Belum, tu? Belum, ha? belum lagi <laughs> Jadi dari siang Dah bolehlah kita agak-agak sikit Berapa umur Dato' dah? Muda ha? lagi lah Muda lagi lah <laughs> <laughs> Okey Tapi kan Dato' Walaupun kita tak berada pada era tersebut, pada pandangan datuklah, lah, peri pentingnya kita orang Sarawak tu untuk sama-sama dengan kerajaan mempertahankan hak dalam MA. 63. Ya, um, memang penting kan sebab MA63 ini hak-hak kita syarat-syarat dan terma-terma yang pemimpin kita dulu letak dalam IGC report ini perlu kita pertahankan. Contohnya dalam IGC report MA63 kata kalau kita nak tubuh negara Malaysia, kita perlu kekalkan religious freedom, kebebasan beragama kita. Keduanya kita kekalkan kuasa autonomi immigration kita. Ini penting ya sampai sekarang kita kekalkan. yang ketiganya hak untuk kita melaksanakan undang-undang negeri kita. Sebelum kita tandatangani perjanjian Malaysia. Sarawak sudah ada banyak undang-undang kita sendiri okay. Kita sudah ada Oil Mining Ordinance kita, Kanun Tanah kita dan semua undang-undang negeri kita, kita rasa kita perlu pertahankan dan mesti kita boleh laksanakan termasuk Oil Mining Ordinance dan juga kita, hak kita terhadap sempadan laut negeri kita sampai ke tebing benua atau dalam Inggeris dia panggil Continental Shelf iaitu 200 batu nautika ke laut Itu sempadan negeri kita Seperti yang didefinasikan Di dalam kanun tanah kita Undang-undang negeri kita Dan hak kita untuk terhadap Bahan-bahan mentah Seperti minyak dan gas Yang terdapat di dasar laut kita Sampai ke sempadan laut Ke continental shelf Semua hak-hak ini hak kita Dan hak kita terhadap Uh, additional revenue tax cukai tambahan jualan. Betul. Hanya Sarawak Betul. ada cukai tambahan jualan ya. Sebab itu kita kenakan 5% cukai jualan terhadap barang petroleum. Komoditi petroleum Betul. dan uh, banyak lagi hak-hak kita yang termaktub di dalam IGC report. Okey. Ha. Itu antara soalan ya. yang kita sempat buat apa vox pop di luasanah ya. yang mana kata mereka Kenapa perlukan pasport nak masuk Sarawak, Datuk? Lebih-lebih lagi, dari Semenanjung pun kita dengar juga lah suara sidaknya. we need the pasport? Sebab bila kita nak pergi ke Sinun, saya dah perlu pasport. Mungkin ini biasa kita dengar, mungkin kali ini pencerahannya dari Datuk sendiri. Sebab ini merupakan salah satu daripada syarat utama kita menubuhkan negara Malaysia dan dan apabila dia syarat dia kena kita kena laksanakan ha? dan uh, bukannya kita menghalang ya cumanya kalau nak masuk ni kena ada persetujuan kita lah nak masuk tapi kita tak halang siapa-siapa everybody can come ah, in kan ha? ah, tapi ini oh. merupakan hak kita dan apa yang hak tu kita laksanakan. patut laksanakan ha? dan selagi kita tidak mansuhkan hak ini selagi itu dia tetap berterusan ha? Dan ada beberapa perkara yang kita tidak buka untuk rundingan. Sekarang ini dalam kita nak kembalikan hak-hak kita ni, kita sedang berunding dengan kerajaan Persekutuan. Banyak yang telah kita laksanakan, tapi ada beberapa perkara yang tidak terbuka langsung untuk rundingan. Ini telah ditetapkan oleh kepimpinan negeri kita. Maksudnya apa-apapun empat perkara ni kita tetap pegang salah satu adalah um, hak immigration kita, hak autonomi immigration kita. Ini kita mesti kekalkan, ha? uh, orang dari luar tak boleh masuk sebarang barang Satu yang hak yang kedua yang kita tidak buka untuk rundingan adalah hak untuk kita laksanakan undang-undang negeri kita, seperti oil mining ordinance, kanun tanah kita. Ini semua undang-undang yang begitu penting. Ini menjaga hasil negeri kita. Ha, kanun tanah kita menjaga sempadan negeri kita Ketiga adalah hak kita terhadap Bahan-bahan uh, mentah hmm. Yang terdapat di dalam negeri Sarawak hmm. Ini non-negotiable lah hmm. Dan keempat adalah hak kita Untuk sempadan laut negeri kita hmm. Sampai ke tebing benua hmm. ha, Bukannya hanya tiga atau empat batu notika hmm. Dia sampai ke continental shelf Tebing benua dalam 200 batu notika. Betul. Ini empat perkara yang kita tak buka untuk rundingan. Hmm. Ini ini adalah merupakan hak kita. Memang hak kita. Hmm. Yang dipersetujui hmm. semasa kita menandatangani perjanjian Malaysia. Hmm. Ya. Itu yang perlu kita faham. Keras, ya? Ya. Sebab itu saya suka dalam eksklusif MA63 ini sebab bersama dengan pemimpin wanita sawah ini berani untuk membicarakan mengenai sesuatu yang orang kata sensitif sebab kalau kita tak menyuarakannya dengan penuh hikmah berdasarkan lunas perundangan dan perlembagaan, sampai bila ianya Betul. nak diketengahkan. Baik, kalau kita bercakap mengenai MA63 ini Majlis khas Perjanjian Malaysia 1963 bersetuju melaksanakan pindaan perkara 1 kurungan 2 dan perkara 160 kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan untuk kembalikan status Sabah dan Sarawak sebagai rakan sekutu. Jadi bila kita bercakap Sarawak lah, eh, sebagai rakan sekutu melalui MA63 ini tidak boleh tidak, kita tidak boleh dianggap sebagai negeri ke-12, negeri yang ke-13. Kita kena duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan semenanjung Malaysia. Secara dasarnya lah untuk kita fahamkan penonton, bagaimana MA63 ini boleh nyaga hak kita sebagai orang Sarawak, Encik Azrul? Uh, untuk soalan tersebut, uh, jawapannya senanglah. Saya rasa paling penting adalah bagi rakyat Sarawak secara khususnya, dan rakyat Malaysia secara amnya mengetahui latar belakang aa, pembentukan Malaysia. Kenapa sebenarnya Sarawak, Persekutuan Tanah Melayu, aa, Sabah dan Singapura aa, datang dan membentuk Malaysia. Kita kena tahu bahawa pada keadaan ters, aa, ketika itu aa, semua negeri-negeri ini menghadapi ancaman aa, komunis yang serius. Uh, tapi bagi Sarawak ada faktor kedua iaitu uh, faktor ekonomi. Pada masa tersebut Sarawak uh, menghadapi uh, kekurangan dana bagi membiayai uh, pembangunan infrastruktur di uh, negeri ini dan juga untuk mengembangkan perkhidmatan awam dia. Jadi adalah harapan rakyat Sarawak pada ketika itu supaya dengan pembentukan Malaysia, penyertaan Sarawak dalam uh, pembentukan Malaysia, perkara-perkara uh, ini dapat diatasi. Mm -hmm. Jadi MA63 ini adalah perjanjian-perjanjian atau rekomendasi-rekomendasi yang telah diberikan kepada mm -hmm. Sarawak mm -hmm. bagi merealisasikan impian Sarawak, rakyat Sarawak mm -hmm. untuk setaraf dengan negeri-negeri lain mm -hmm. di semenanjung Malaysia. Mm -hmm itulah satunya faktor yang penting uh -huh. yang menyebabkan kita sebagai orang Sarawak uh -huh. pada masa uh, dulu bersetuju datang dan membentuk uh -huh. Malaysia. Baik, kalau kita lihat status quo pada hari ini, kita dah uh, melaksanakan uh, beberapa pindaan eh, dalam MA63 ini mengikut uh, lunas undang-undang perlembagaan Persekutuan Malaysia dan sebagainya daripada Encik Azrul sendiri di manakah Sarawak pada ketika ini adakah kita sudah setaraf dengan semenanjung Malaysia kalau kita melihat uh, pembangunan uh, pembangunan di Sarawak hmm. dan pembangunan di uh, negeri lain uh, khususnya di semenanjung Malaysia hmm. uh, saya rasa adalah uh, tepat untuk dikatakan bahawa kita belum sampai hmm. uh, status yang setaraf dengan uh, negeri lain sebab tu perjuangan kita untuk mendapatkan hak Sarawak uh -huh. uh, melalui a uh, MA63 sangat penting. Uh -huh. Satu contoh yang saya boleh berikan uh, yang Sarawak telah mencapai uh -huh. uh, di bawah pimpinan Kadjan sekarang uh -huh. uh, adalah penggunaan kuasa autonomi kita uh -huh. atau penggunaan kuasa istimewa kita di bawah MA63 iaitu uh, dengan mengenakan Cukai jualan hmm. uh, terhadap produk-produk petroleum hmm. uh, kuasa untuk melaksanakan atau mengenakan cukai jualan ini tidak ada uh, diberikan kepada negeri lain hmm. hanya Sabah dan Sarawak. Hmm. It is a very special power given to hmm. Sarawak. Jadi uh, kita boleh lihat hmm. uh, dalam masa uh, sekarang penggunaannya dan hasilnya. Hmm pun hasil penggunaan kuasa tersebut, kerajaan negeri Sarawak telah mendapatkan kewangan atau dana income yang lagi banyak daripada dahulu. So, inilah satu, -satu contohnya penggunaan kuasa-kuasa istimewa yang diberikan melalui perjanjian Malaysia kepada negeri Sarawak. Baru beberapa tahun belakangan ini, 50 tahun sudah kita digabungkan dengan Malaysia Namun MA63 ini seolah-olahnya diperjuangkan dalam beberapa tahun belakangan ini Dan kita sekarang ini juga meneruskan legasi orang tinggal Tok Nan Kenapa baru baru belakangan belakang ini? Dia sebenarnya banyak faktor, lah. hmm. kita kena tengok banyak faktor Faktor masa, faktor situasi hmm kita pun tahu bahawa uh, sebelum ni berlakunya a uh, emergency di di seluruh Malaysia kita tahu yang dokumen-dokumen uh, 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 mengenai pembentukan Malaysia di bawah uh, rahsia uh, yang penting-penting ada dibawa oleh pihak British ke uh, balik ke Britain dan baru-baru ni uh, in 2013 hmm. mungkin di, di hmm. Dan kita tahu bahawa sekarang adalah masa apabila kita lihat anak-anak Sarawak hmm. dah berpendidikan. Hmm. Uh, uh, informasi senang disebarkan, hmm. kesedaran senang diberikan uh, kepada rakyat. Hmm. So, uh, perjuangan mengembalikan hak Sarawak ini satu perjuangan yang jangka panjang. Hmm. Ia uh, memerlukan uh, persiapan yang rapi, mm -hmm. memerlukan informasi-informasi uh, uh, untuk memberi hujahan yang hebat mm -hmm. semasa kita uh, meminta kembalinya hak-hak kita. Dalam pemimpin turun Padang memperjuangkan MA63 ini, saya kira Encik Azrul juga terlibat mungkin dalam perjuangan ini. Ada juga mereka di luar sana yang tak tahu apakah itu MA63 Encik Azrul tak percaya, dah siap ketuk meja ni. Kita saksikan BT ini jom. Okey, kembali lagi anda bersama dengan saya dalam terjahan eksklusif MA63 bersama dengan saya, Fatah. Baik, kita bersama dengan Encik Zaum. Okey, apa yang difahamkan mengenai MA63 ni? MA63 tu adalah perjanjian antara okay, kita gelam melayak lah dengan Sarawak janjian dan Sabah. 因为我们六六四三应该是我们自己有自己的自主权嘛，对不对？我们应我们是加入马来西亚，所以我们应该要有自己的自主权，要拿回我们自己的 M 六四三才对嘛，是不是？因为关系我们这个资源，我们砂捞的资源很多，所以我们有自己的自主权，所以这个是我们是。 Well, uh, MA63 is uh, part of the agreement of the federation, uh, wherein it grants the full rights for uh, Sarawak and Sabah to um, actually join fully in the federation with all the uh, rights and privileges uh, intact and protected. All right. So, why do you think it is important uh, for Sarawak to get all the royalties uh, from the federal government? I think Sarawak as the biggest state uh, in the federation, I think uh, they needed more of that particular um, uh, uh, share of the wealth of the state so that uh, they can develop more. Okay. Jadi, Wifat tahu tak apa MA, isu MA 63? Mm, tak pernah dengar sebelum ni. <laughs> Dia tak pernah dengar ni, gas. Mungkin gas boleh jawabkan untuk kita nanti. Hai hey, Fatah, asal tak tahu je respon daripada orang ramai di luar sana Terus pas balik kami di sini, ya, tak apa Sebab dalam eksklusif MA63 ini Kita bersama dengan pegawai undang-undang Encik Mama Azrul Kepentingan tu untuk kita orang Sarawak ni terutamanya Bersama-sama dengan pemimpin Memperjuangkan hak kita dalam MA63 Kita tak nak ada yang lost track dan sebagainya Pandangan Encik Azrul secara pribadinya hmm. bagi pribadi kat saya adalah perjuangan uh, ma ini adalah perjuangan sebuah negeri sebuah masyarakat rakyat Sarawak dia bukan perjuangan individu kita tak akan berjaya kalau uh, perjuangan ni hanya dibawa oleh seorang atau dua orang saja dia kena dibawa dengan satu suara dan satu semangat uh, dalam usaha kita untuk menjayakan uh, dan mendapat balik hak-hak kita di bawah mcc 3 Kerajaan Negeri Sarawak uh, terpaksa uh, bekerja rapat antara satu sama lain mm -hmm. bagi menunjukkan kekuatan. Mm -hmm. Kekuatan Negeri Sarawak mm -hmm. untuk mendapatkan uh, pihak di sebelah sana mm -hmm. mendengar kita mm -hmm. dan mengambil serius terhadap tuntutan-tuntutan kita. Mm -hmm. Kalau kita berpecah belah, di situlah kita dah gagal dalam usaha kita untuk mendapatkan hak-hak ini kembali. Baik, asas pemahaman kita tentang semangat dan roh dalam MA63 ini sebab ianya jauh lebih luas daripada sekadar kita nak tuntut kembali hak kita. Kalau boleh kita lihat from the positive side, ia juga sebagai platform untuk kita kukuhkan hubungan sejak kawan dengan semua negeri Malaysia, Sabah dan sebagainya pandangan Encik Azrul ya, uh, pada pandangan saya pentingnya uh, kita mengkaji dan melihat secara terperinci mengenai uh, latar belakang uh, pembentukan Malaysia yang adalah penting bagi kita mengetahui niat pihak-pihak negeri-negeri yang uh, yang uh, Sabah uh, Sarawak kenapa mereka bersetuju untuk membentuk Malaysia. Uh, di situ bukan sekadar pengajaran bagi orang Sarawak uh. tapi pengajaran bagi orang Malaysia -a -a amnya supaya kita bersyukur sebab adanya positif-positif yang kita dapat daripada pembentukan Malaysia ni. Ia bukan sekadar kita kehilangan hak. Kita telah diberikan peluang untuk membangun dalam keadaan yang aman selama 50 tahun disebabkan pembentukan Malaysia. Pada masa yang sama, ini menunjukkan ke, uh, kepada rakyat Malaysia uh, kenapa orang Sarawak pada masa kini terasa sangat kena, uh, dengan keadaan yang kita, uh, dialami kita sekarang ini. Kenapa Sarawak tidak uh, setarafnya pembangunan dengan uh, negeri, negeri lain di sepanjang Malaysia. Jadi jadi hmm. kalau semua rakyat Malaysia faham latar belakang ni, faham dengan tujuan ni, kita boleh dapati bahawa kalau rakyat maju, Malaysia akan maju. Betul. Kita bukan kita nak berkelahi. Uh, tidak, kita tidak. kita nak hak kita tak bukan bermaksud kita nak berkelahi. Tidak. Kita Saya ah bagi contoh ya, sebagai kita dalam uh, rumah tangga pun hmm. isteri dan suami dalam rumah tangga ada hubungan kasih sayang tetapi mereka juga ada hak. Betul. Suami ada hak, isteri ada hak. Kita tuntut hak kita tapi dalam satu perkahwinan dalam satu ke entiti perkahwinan. Jadi tidak ada salah untuk kita menuntut hak kita tapi kita jaga Malaysia ni. Saya yakin Malaysia boleh jadi lebih maju, lebih berjaya, lebih cantik jika hak negeri Sarawak dan hak yang termaktub seperti di dalam Malaysia Agreement ini diberi diberi balik kepada Sabah dan Sarawak ya. Uh, ya yeah, negara Malaysia akan lebih maju lagi. Betul. Akan lebih lebih kita lebih lebih bahagia lagilah. I think it will be it will be a better Malaysia. Adakah kemungkinan juga akan berlaku untuk kita rakyat Sarawak berpecah belah sekiranya gagal untuk kita menjayakan MA63. Saya uh, secara pribadinya saya rasa tidak, saya rasa tidak. Tetapi uh, satu cara untuk uh, melihat kejayaan sebuah negeri adalah pembangunan. Uh, dari pembangunan kita akan uh, we can get prosperity. Uh, dari kat situ kita boleh menjabinkan kebahagiaan rakyat. Uh, tanpa bener uh, pembangunan ni uh, rakyat kita akan uh, dalam kesusahan pembangunan yang juga menjadi satu perkara yang perlu kita ketengahkan dan kalau kita lihat perpaduan di Sarawak Encik Azrul memang tak boleh dipetikaikan. Saya bawakan satu situasi di Miri eh. Ada sebuah masjid Anaim. Lepas tu ada gereja di sebelahnya. Kedua-duanya berkongsi. Tiada benteng. Tak ada benteng kat tengah-tengah berkongsi tempat letak kereta. Setiap hari Ahad, Tempat letak kereta di masjid itu dibuka untuk penganut Kristian menjalankan aktiviti keagamaan mereka. Dan juga menariknya pada setiap Jumaat, gereja itu pula buka tempat kereta untuk mereka yang nak melakukan solat Jumaat di masjid. Begitulah indahnya perpaduan yang ada di Sarawak ini. Ha, yang ni nak habak mai, nak kita kelakar juga tu. Ada yang keliru Sarawak ni wilayah atau negeri. Apa cerita? Saksikan video. Soalan pertama, apa perbezaan di antara negeri Sarawak dengan wilayah Sarawak? Perkataan <laughs> Perkataan? Okay Beza kan? Yang <laughs> beza? Itu memang betul, memang beza Jadi, tahu tak apakah uh, MA 63 tu? First time dengar First time dia dengar First time dia dengar ni Negeri Sarawak versus wilayah uh, Sarawak uh, What is the difference and does it matter? Oh, it's really because uh, when Sabah and Sarawak join Malaysia, actually they are already a country by itself. So they have their own legislation, they have their own law, they have their own uh, tradition already by itself, and it's very different from the West Malaysia. Negeri Sarawak versus Wilayah Sarawak, apa perbezaannya? Perbezaannya berbanding status negeri dan wilayah tu wilayah tu lebih besar dan daripada negeri lah tahapnya. Jadi jika diberi pilihan sama ada kita mau pilih negeri ke kita mau pilih wilayah okay, wilayah lah dari segi padamberan yang lebih kuat lah membanding negeri. The difference is, I think in terms of power uh, and in terms of our source is more than uh, West Malaysia, but our power is still smaller and we still have to follow West Malaysians. Yeah, so that's why I see about it lah. Ya betul. Okey, kita nak tangkap imajinasi penonton, andai katalah sekadar tiada sokongan yang diberikan kepada MA63, naudzubillah min zali kita tak nak perkara ini, namun apa agaknya kemunduran yang boleh dirasai oleh rakyat? Kemunduran. Datuk. Kemunduran. Mm -hmm. Kalau Ya, kalau sahaja. ya dengan adanya kita uh, berusaha untuk dapat balik hak-hak kita, mm -hmm. maka seperti yang uh, gas tahu dan mungkin semua yang tahu kita telah berjaya untuk dapat balik cukai jualan daripada bahan komoditi petroleum kita kita kenakan cukai 5% terhadap segala barangan petroleum yang yang dikeluarkan di negeri Sarawak. Dengan berjayanya kita dapat ini, kita pergi ke mahkamah nak dapat ni bukannya mudah Betul. perjuangannya dan selepas kita pergi ke mahkamah Petronas dan Kerajaan Persekutuan Bersetuju untuk akhirnya Membayar cukai jualan Dengan bayaran cukai jualan yang kita Dapat bermula Dari tahun lepas Kita akan dapat lebih kurang 3 bilion Pendapatan tambahan Kepada negeri Sarawak 3 bilion ini banyak Jadi ini 3 bilion ini kita gunakan Untuk membangunkan lagi negeri kita Terutama di luar-luar bandar kita tahu uh, pembangunan infrastruktur luar bandar negeri Sarawak agak terbantut dan lambat sikit. Ha? Dan sekarang dengan adanya tuntutan hak ini dikembalikan dan dengan dana yang begitu banyak, ini digunakan untuk membangunkan luar bandar kita. Sebab itu kerajaan negeri telah mengumumkan uh, banyak projek-projek besar. Yang amat berhormat Ketua Menteri kita telah mengumumkan nak buat 5 jambatan Di seluruh Sarawak eh? Jambatan Batang Igan, Batu Mara, Lasa, Rambungan, banyak lagi 5 Kita buat Coaster Road, Jalan Bersisir Second Terang Road, Jalan Utama Kedua Menggunakan dana yang ada ni untuk membangunkan negeri Sok Terutama di luar-luar bandar Projek-projek air, projek elektrik kita, projek digital kita semua dilaksanakan. Ini kerana salah satu adalah kita berjaya dapat laksanakan ini disebabkan ada dana tambahan daripada hasil tuntutan hak kita di bawah MA63. Berbalik lagi Aa. kepada MA 63. Semua berbalik kepada Aa. 63. Jadi apa yang kita hmm. buat ni hmm. adalah untuk rakyat hmm. dan ini untuk kesejahteraan Sarawak hmm. dan Malaysia. kita bersama dengan penyandang kursi institusi Raja-Raja Melayu Universiti Teknologi MARA yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Syamrahayu binti Abdul Aziz. Assalamualaikum Profesor. Waalaikumsalam guys. Baik Prof, pengembalian hak-hak Sarawak melalui MA63. Mengapa agaknya Prof ia mengambil masa lebih 50 tahun untuk ditunaikan? Terima kasih guys. Uh, satu soalan yang saya fikir agak sukar untuk saya berikan uh, pandangan secara terus ya. Tapi boleh tak saya uh, jelaskan ringki atau berikan pandangan saya tentang pembentukan sebuah negara persekutuan dan bagaimana kita perlu menghormati hak-hak antara negeri-negeri yang membentuk persekutuan tersebutlah. Jadi seperti mana kita mak tahulah bahawa sebuah negara persekutuan itu memerlukan perhatian Uh, daripada kerajaan pusat uh, kepada kerajaan-kerajaan negeri ataupun the regional uh, apa nama governments yang ada dalam negeri-negeri dalam negara persekutuan tersebut. Jadi kita tahu bahawa pertama untuk mencapai uh, persetujuan membentuk sebuah negara persekutuan ini dia memerlukan uh, a yang tinggi dari segi political understanding ya, kefahaman politik antara pihak-pihak tersebutlah. Untuk membentuk sebuah negara persekutuan Sama ada bagi pihak negeri Ataupun pihak pekerjaan persekutuan itu sendiri Perlu mempunyai satu kesepaduan atau Satu kesepahaman yang tinggi Bagi membolehkan negeri-negeri tersebut Mempunyai atau diberikan hak-hak Yang telah dijanjikan Semasa perjanjian pembentukan persekutuan itu Apabila kita membentuk persekutuan Pastinya ada kehendak-kehendak tertentu Yang disuarakan oleh negeri Maknanya berlakulah proses perundingan dan sebagainya Antara negeri dengan persekutuan, antara negeri-negeri uh, dengan negeri-negeri yang lain juga. maknanya persefahaman itu perlu padu, perlu jitu dan mantap lah ya. Jadi uh, pergerakan ke arah menunaikan hasrat tu, ya. Seperti yang tanya tadi ialah tentang mengapa yang mengambil masa yang lama ya, persefahaman yang berlaku itu perlulah direalisasikan dalam bentuk uh, perundangan juga, ya contoh kalau kita lihat dalam konteks um, ma 63 ni apabila kita membentuk um, Malaysia pada tahun 1963 dicadangkan juga sebagaimana kita merujuk kepada intergovernmental committee uh, kan jawatan kuasa uh, intergovernmental tu telah mencadangkan banyak pindaan-pindaan kepada perlembagaan. Yang saya nampak guys ya pindaan-pindaan um, itu telah berlaku pada tahun 1963. Maknanya hak-hak Sabah dan Sarawak itu telah berlaku. Tapi uh, dalam perjalanan sebuah negara persekutuan itu maka berlaku pindaan-pindaan lagi yang sebenarnya telah um, telah kata apa telah tidak meng, tidak menepati apa yang dimahukan dari awal. Ya, contoh ya berlaku beberapa pindaan hal berkaitan dengan uh, dalam perkara-perkara contoh hal berkaitan dengan kedudukan agama, pengembangan agama dan sebagainya. Dia telah berlaku pindaan-pindaan yang begitu Jadi bukan saya nak kata bahawa ia tidak ditunaikan Ia pernah ditunaikan dan ia telah ditunaikan Mungkin ada beberapa perkara yang aa, perlukan penambahbaikan Tapi yang penting di sini ialah pindaan-pindaan Sebab dalam bidang saya ialah saya bercakap tentang undang-undang saja Maknanya hmm. dalam bidang undang-undang ini beberapa undang-undang yang telah uh, dipersetujui semasa pembinaan Malaysia atau pembentukan Malaysia 1963 itu uh, supaya tidak dipinda. Ya, supaya tidak dipinda peruntukan itu untuk di ataupun uh, untuk dikekalkan peruntukan itu tapi tidak terpakai kepada negeri-negeri Sabah dan Sarawak. Dia dia ada di situ ya dan pindaan-pindaan yang dicadangkan oleh Intergovernmental Committee itu telah dilakukan dan dimasukkan dalam perlembagaan. Ya. Um dari segi penunaian secara uh, secara tuntas apa yang telah ada dalam pelbagai itu dia mungkin berubah mengikut masa itu uh, dan yang penting bagi saya sebagai pelajar undang-undang ini kenapa pindaan telah berlaku dan ia bercanggah dengan apa yang dimahukan pada awal itu Ha, pada awal maknanya 1963 Contoh kata Sabah Sarawak uh, Tidak mahukan undang-undang Berkaitan dengan pengembangan agama Islam dan kalangan orang Islam Sabah Sarawak tak mahu buat undang-undang itu -undang Hal berkaitan dengan bahasa Hal berkaitan hmm. dengan pendidikan Jadi di sini menimbulkan persoalannya Kenapa berlaku perubahan kepada Perubahan-perubahan yang telah dipindah itu Contohnya pindaan kepada perkara Satu dalam fasa uh, dua Perlembagaan hal berkaitan hmm. dengan komposisi ataupun komponen sebuah negara persekutuan. Jadi ramai yang juga menyuarakan pandangan. Ada sorry lah saya kata ada juga yang menyuarakan pandangan bahawa pilihan itu ialah untuk proses integrasi. Jadi mungkin ini menimbulkan perasaan sensitif, perasaan bahawa ada beberapa perkara yang tidak tertunai seperti yang Gas kata tadilah, perkara yang tidak tertunai, bagi negeri-negeri Sabah dan Sarawak dan inilah yang dibincangkan kenapa ia sampai 50 tahun tapi saya cakap macam ni lah ya ada pandangan saya ada yang telah ditunaikan dalam masa 50 tahun ni pun ada yang telah ditunaikan apa dengan melalui pindah-pindahan tapi ada yang ditarik balik ah ha, itu yang jadi persoalannya dan ada yang mungkin perlu dilaksanakan lebih tuntas lagi lebih mantap lagi lebih padu lagi tentang hak-hak bagi negeri Sabah dan Sarawak mengikut perjanjian yang ada pada 1963 dan mengikut pindaan-pindaan kepada perlembagaan pada tahun 1963. Dan kita mungkin boleh menilai kenapa pindaan-pindaan yang telah berlaku in between uh, dari 1963 sampai ke hari ini. Baik. Kalau kita bercakap ya eh, Prof mengenai tanah hak milik Bumi Putra, Native Customary Right NCR dan juga hmm. Native Territorial Domain NTD serta status Bumi Putra Ianya kita faham merupakan satu ataupun antara isu yang sensitif di Sarawak Jadi untuk itu Prof, mungkin boleh diberikan pandangan mengenai hal ini Terutamanya kepada status Bumi Putera itu sendiri Baik, uh, kalau kita lihat kepada peruntukan ya Pertama sekali, peruntukan undang-undang dalam perkara 153 Perlembagaan Persekutuan ya Ia menetapkan tentang kota-kota yang perlu diberikan kepada perusahaan orang-orang Melayu untuk di Semenanjung dan juga anak negeri. Ha, yang anak negeri ini yang ditafsirkan sebagai native atau bumi putra ya. The son of the soil tu kan. Jadi hak ini dijamin. Hak untuk anak negeri ini dijamin. Dan kalau saya boleh kongsi juga pada pengalaman di Semenanjung lah kan yang berkaitan dengan tanah ini, ia adalah berkaitan dengan tanah rezab Melayu. Uh, itu juga menjadi suatu penting maknanya tanah rizab Melayu ini ia bergerak seumpama seumpamalah walaupun tidak 100% sama dengan native land ataupun uh, that's native that's customary right atau native territorial mm -hmm. domain ini dia tidak mm -hmm. tidaklah 100% uh, sama tetapi ia mempunyai persamaan yang ketara dan besar ia juga mengadil, mengalami masalah tentang bumi putra di negara di, di semenanjung ini ya seperti mana juga yang dialami oleh uh, Sabah Sarawak dalam konteks uh, Native Customary Right ni. Tapi pada saya, kalau saya lihat tentang uh, kedudukan Bumi Putera ni, pertama apabila kita berunding untuk membentuk persekutuan tanah Melayu, uh, persekutuan Malaysia pada tahun 1963 itu uh, itulah antara perkara utama yang perlu dijamin. Kenapa ya? Supaya hak-hak itu apabila kita membentuk sebuah negara persekutuan itu, hak-hak Bumi Putera itu sentiasa dijamin because Because they are bumi putra, sun of the soil yeah? Jadi pada saya, ini adalah suatu ketetapan Yang perlu uh, di, uh, di, diberikan uh, uh, pengekalan Dan bahkan bukan setakat mengekalkan Tapi mengukuhkan ia Untuk menjamin kedudukan bumi putra itu sendiri Baik di Semenanjung, baik di Sabah dan juga Sarawak Kedudukan bumi putra itu penting Dan satu lagi saya dapati Kalau kita bercakap tentang bumi putra ini Ia bukan semata-mata Berkaitan tanah. Ia berkaitan dengan hal pendidikan, hal berkaitan dengan ekonomi, hal berkaitan dengan perkhidmatan awam, perjawatan awam. Ha, itu juga penting untuk kita beri perhatian kepada uh, uh, kumpulan Bumi Putra ini. Sebab pengiktirafan itu ada dalam perlembagaan. Saya, pada saya lah sebagai pelajar perlembagaan saya lihat apa juga yang ada dalam perlembagaan perlu dituntutnya. Jadi kalau Bumi Putra berasakan rakan-rakan Bumi Putera Sabah Sarawak dan di, di Semenanjung ini orang-orang yang diiktiraf atau orang Melayu ini diiktiraf tentang kedudukan dan pada saya tidak salah untuk komuniti ataupun orang-orang Bumi putra ini untuk terus bersuara tentang hak mereka tanah pendidikan hal berkaitan dengan ekonomi dan juga apa nama perkhidmatan awam. Ini saya fikir selagi mana ia tertutup tertulis dalam perlembagaan maka sama-samalah kita mengangkatnya dan kenapa perkara ini berlaku. Ada orang kata kenapa kita nak kekalkan istilah bumi putra ini lagi. Kenapa kita tidak ada untuk mengintegrasikan ataupun untuk menyamaratakan. Ini persoalan besar yang saya rasa ini amat sensitif baik Betul. di Sabah, baik di Sarawak, baik di Semenanjung. Ia masih lagi satu perkara yang sensitif. Kalau di Sabah kita di Sabah dan Sarawak kita mahukan kedudukan bumi putera itu dijamin kerana mereka orang asal, mereka yang mempunyai ketetapan dalam undang-undang, mempunyai hak undang-undang. Begitu juga di Semenanjung. Jadi di sini pada saya persoalan kesamarataan itu adalah satu persoalan kedua. Persoalan pertama ialah adakah wujud keadilan? kesaksamaan itu penting. Adakah bumi putera ini diberikan hak-hak mereka yang sebenarnya dan sepatutnya diberikan dan dijamin dalam perlembagaan itu, dalam amalan itu sendiri. Ya, walaupun ada orang yang mahukan hak ini dilunturkan atau dicairkan to dilute or the position of the Bumi Putera ini pada saya sebagai pandangan peribadi dan penelitian saya kepada peruntukan-peruntukan perlembagaan banyak hak-hak itu dijamin kerana ia diiktiraf oleh perlembagaan sekiranya kita rasakan ia tidak sesuai maka kita teliti balik peruntukan perlembagaan itu. tapi selagi ia wujud dalam perlembagaan pendekatan saya ialah Mari kita hidupkan peruntukan perlembagaan itu sebagaimana yang dimahukan oleh perlembagaan Dan kita berikan hak kepada yang berhak Seperti yang dinyatakan dalam perlembagaan itu Itulah hak Bumi Putra Jadi pada saya Tuntutan ke atas hak Bumi Putra ini Adalah berperlembagaan Dan ia perlu dilangsungkan menurut Peruntukan perlembagaan itu sendiri mungkin secara konklusinya apa yang boleh disampaikan kepada Encik Azrul kepada mereka di luar sana supaya tak kiralah eh kita nak kembalikan hak kita dan sebagainya namun ini sebenarnya platform untuk kita kukuhkan hubungan setia kawan dengan sesiapa sahaja dengan Sabah dengan Semenanjung Malaysia namun apa yang pasti saya kira the end game of this MA63 ianya mesti membawa kepada pembangunan rakyat Sarawak itu sendiri pandangan kita last uh... Kata putusnya lah, mm -hmm. ha? uh, perjuangan kita ni mm -hmm. Perjuangannya adalah untuk mengembalikan hak-hak negeri Sarawak mm -hmm. Dan apa yang telah dijanjikan kepada rakyat Sarawak mm -hmm. Kita tak minta kurang, kita tak minta lebih mm -hmm. Kita nak apa yang dijanjikan Supaya Sarawak maju, Malaysia maju yeah, Saya harap uh, hubungan kita rakyat Sarawak ini Kita sokonglah sepenuhnya apa yang baik yang diperjuangkan oleh kerajaan negeri kita ya dan kerajaan negeri kita bukan hanya memperjuangkan hak kita tapi kita jaga hubungan baik kita dengan kerajaan persekutuan memang kita jaga kita mahukan hubungan baik tanpa hubungan baik dengan kerajaan persekutuan perjuangan kita tidak ke mana jadi ini perlu kita ingat ya jadi dalam kita menuntut hak kita memang jaga hubungan baik ini sebab hanya dengan hubungan baik kita dapat duduk berbincang, duduk semeja, duduk uh, uh, no, untuk mereka mengiktirafkan apa yang kita hendak perjuangkan. Jadi hubungan baik ini sentiasa perlu kita jaga sebagai sebuah negara Malaysia dan kita memperjuangkan hak kita uh, within the spirit of negara Malaysia, di dalam semangat negara Malaysia, di dalam semangat perpaduan dan dalam semangat uh, kemajuan untuk negara dan negeri Sarawak. Betul. Ini ini perjuangan kita. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada seorang pemimpin yang mempunyai sikap keterbukaan berbicara mengenai MA63 ini Terima kasih banyak-banyak Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek Sarawak, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Apa tak Datuk? Selagi ada bulan dan bintang which is yang memang akan ada bila-bila kita akan terus perjuangkan, perjuangkan. hak MA63 tanpa kita mengabaikan semangat setia kawan kita dengan negeri-negeri yang lain. The most important things for the leaders okay, uh, especially the parliamentarians Uh, they should stand and don't always every new government form form another committee for the mh <laughs> no such thing it's thing just go ahead and fight for it and sit down with it and just claim the uh, 12 uh the 18 points and the 20 points for sabah and sarawak just implement it as per original okay original agreed by the parties yeah, uh, i think especially the new generation has to be fully aware of the importance of MA63 because by doing so the new generation uh, who will be the future leaders of this state uh, will fully uh, realize and materialize uh, the full rights and privileges that is granted under uh, that is granted under the agreement then hasna kepada rakyat Sarawak, pastikan kita luahkan isu kita ni bukan setakat dipolitikan cuma kita kita hendaklah bersatu padu untuk dapatkan hak kita bersama-sama rakyat Sarawak. Ha. Jangan dipolitikan perkara ini. Okay, sebagai orang Sarawak saya amat kadang-kadang uh, bila dengar uh, cerita macam tu saya rasa macam terhina lah sebab kita dipandang rendah oleh pihak sana sedangkan kita dah bagi macam dekat Sarawak ni ada macam-macam lah macam minyak kan 95% minyak dari Sarawak so saya harapkan uh, saya harap uh, melalui program ni uh, orang akan lebih sedar tentang kepentingan Sarawak ni dekat Malaysia What I hope is that um, they can give uh, West Malaysian government can give more chances for Sarawak ministers Sarawak uh, give Sarawak more power lah Um, and the seating itself, I think should give. I mean, in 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 Parliament, I mean in in West Malaysian, the the government should give Sarawak ministers more seats than only mostly majority West Malaysians. Yeah. Oh, in, dari segi infrastruktur, saya rasa uh, kita Sarawak perlu infrastruktur yang lebih um, yang uh, sama taraf dengan yang ada di. Semenanjung. Misalnya kita perlukan sistem pengangkutan awam yang contohnya LRT kan tiada di belum ada di Sarawak. Mungkin kalau ada ianya memudahkan orang untuk tapi lah semua berkumpul di Kuching kan mungkin ada yang tinggal di Semarahan dan guna LRT untuk pergi kerja dan sebagainya. Um, ya itulah. Saya rasa kita perlukan satu um, infrastruktur yang sama taraf. Itulah eh harapan orang ramai di luar sana mengenai MA63 dan bila bercakap mengenai MA63 sikap keterbukaan itu ada supaya dalam kita nak mengembalikan hak-hak melalui MA63 ini hubungan kita dengan seluruh Malaysia dengan Sabah dan sebagainya tidak akan pernah terjejas dan kita sebagai anak muda, cara kita untuk menzahirkan semangat dan roh MA63 ini adalah dengan mengenali dan mempelajari sejarah Malaysia atau sejarah Sarawak itu sendiri. Terima kasih kita nak ucapkan kepada The Round Tower Kuching kerana sudi menaja lokasi penggambaran kita salah satu tarikan yang wajib untuk anda singgah sekiranya anda ke Kuching. Eksklusif MA63 berakhir di sini. Saya Ghazali Zawawi. Sampai kita berjumpa lagi. Sarawakku sayang. Jaga serawat itu sawar